أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي امين رب العالمين. قال المصنف رحمه الله: برمولانا bermula kelakuannya ialah tiada kita ketahui, seperti tiada ketahui dengan zatnya dan dengan sekalian hakikat sifatnya. Qala al-musannif rahimahullah: bermula kelakuannya, kelakuan kalam Allah Ta'ala, bermula kelakuan bagi sifat kalam Allah ialah tiada kita ketahui. Jadi tempoh hari kita dah mengaji, kita dah belajar kalam Allah ialah qadim, dan yang qadim itu tiada bersifat dengan sifat baharu. Sifat kalam yang baharu yang ada pada kita makhluk ni ialah berhuruf, ialah bersuara, ada dahulu, ada kemudian, ada barih, kena cakap dengan lidah dan sebagainya. Inilah dia kelakuan percakapan yang baharu. Nah, kelakuan bercakap makhluk yang baharu. Adapun sifat kalam Allah, sifat kalam Allahnya ialah qadim. Apabila sebut qadim, tak serupalah sifat kalam Allah
dengan sifat kalam kita yang baharu ni. Kalau tadi sifat kita yang baharu tu kan, ada huruf perkataan dia, ada ejaannya, ada bunyi suaranya, kena ada lidah kan, kena keluar suara apa, kena keluar angin yang di dalam angin suara tersebut mengandungi kalimat-kalimat perkataan dan sebagainya tadi. Itu hak duk dekat kita. Adakah pada Tuhan seperti itu? Jawabnya tidak. Ani ya musani habaq ni. Bermula kelakuan bagi sifat kalam Allah ialah tiada kita ketahui, yakni akan hakikatnya. Hakikat Allah berkata-kata ni ialah kita tak tahu. Bukan dengan keluar suara, bukan dengan ada keluar huruf perkataan, bukan ada dulu kemudian, bukan ada apa-apa termasuklah bahasa. Adakah sifat kalam Allah tu ada bahasa, bahasa Arab ke, bahasa apa ke? Tidak, tak ada. Yang ada bahasa ni kalam kita makhluk ni. Itu sungguh. Pada Tuhan hakikat dia. Tu kelakuan dia. Hakikat sifat kalam Allah kita makhluk ni tak tahu. Apa yang duk terlintas dalam hati, Allah berkata-kata, keluar suara, keluar perkataan, ada huruf, huruf alifnya, huruf ba-nya ke, kan? Kemudian dieja setiap perkataan tersebut. Oh, itu bukan. Tak ada pada Tuhan. Ingat tu. Baik. Ya, sifat sama apa sifat kalam Allah boleh didengar sebagaimana kaedah perkara yang maujud. Kan, tiap-tiap benda yang maujud sah dilihat dan sah didengar. Sekiranya Allah Ta'ala izin, Allah Ta'ala bukakan hijab, kita boleh mendengar kalam Allah. Tapi bukan seperti kalam kita makhluk ni. Sekejap pergi kata dengar-dengar bunyi orang cakap ke? Bukan. Hak orang cakap tu hak kita lah. Kan? Ada perkataan tu lah, perkataan ni, pada Allah Ta'ala tak ada lagu tu. Tu maksud dia. Baik. Seperti, yakni sebagaimana tiada ketahui dengan zatnya, zat Allah. Sifat perkata, sifat kalam Allah tu tadi, kita tak tahu hakikat Allah berkata-kata tadi ni bagaimana. Lagu tu lah sebagaimana hakikat zat Allah. Kita tahu tak hakikat zat Allah macam mana? Tak ada, siapa pun tak tahu. Allah Ta'ala saja yang tahu. Kita tak usah duk gambar, duk bayang begitu, beginilah, ada rupa lah. Itu semuanya jirim, semuanya jisim. Allah Ta'ala zat dia bukan jirim, bukan jisim. Tak ada bersusun daripada apa-apa anasir pun. Kau ada darah, daging, ada urat lah, tulang lah. Tak ada pada Tuhan. Itu hak kita sungguh. Di Allah Ta'ala, hakikatnya hanya Allah Ta'ala tahu. Dia saja yang tahu hakikat zat dia. Kita tak tahu. Pak tak tahu, tak usah duk cerita lah. Lagu tu, lagu ni, salah lah. Tak betul lah. Benda yang kita habaq dalam keadaan kita tak tahu, itu tak betul. Tu maksud dia hanya. Begitulah juga
dan dengan sekalian dan sebagaimana juga tiada kita ketahui dengan sekalian hakikat sifatnya, sifat Allah. Bukan hanya sifat kalam sajalah, semualah sifat-sifat Allah Ta'ala, semualah sifat kudrat lah, sifat iradat, hakikat dia. Kita tahu tak? Tak tahu. Cuma kita tahu Allah bersifat dengan kudrat, Allah bersifat dengan iradat. Kita tahu dan kita yakin Allah bersifat dengan kalam. Pak kita bahas maksud kan, bukan kita bahas hakikat sifat kalam. Dan lebih daripada tu kita cuma duk belajar, duk mengaji tentang ta'aluk bagi sifat kalam. Setakat itu saja. Mana ada kita duk mengaji usuluddin kan, dia duk cerita hakikat kalam tu. Begitu kah, begini kah rupa dia, kaifiat dia. Tak tahu hak tu. Itu siapa nak tahu? Itu maksud dia. Baik, habis dari situ. Syahdan, ini satu penyaksian, satu syahadah. Ketahuilah olehmu, hai talib, wahai penuntut ilmu. Ketahuilah olehmu, wahai talib, wahai talibal ilmi, wahai penuntut ilmu, bahawasanya, akan bahawasanya, huruf itu, bahasanya, daripada kalam yang berdiri pada zatnya, zat Allah. Nak cerita tentang bahasa. Al-Quran, kalamullah, kan? Dalam bahasa Arab. Saat lagi di bawah tu dia akan cerita lagi lah. Kitab Tauratnya dalam bahasa Ibraninya, kan? Injilnya dalam bahasa Syrianinya. Baik. Jadi macam-macam bahasa. Huruf-hurufnya, huruf-huruf Al-Quran lah contohnya, kan? Ikutlah, semua tu kalamullah belakang. Dia begini je, dia ada dua lah kita bahas. Yang pertama dipanggil kalamul lafzi, yang kedua kalamun nafsi. Kalamul lafzi iaitu kalam Allah yang dilafazkan dia, yang ada huruf perkataan yang kita sebut tadi. Ada huruf-huruf, ada alifnya, ada ba-nya, ada macam-macam perkataan, ada macam-macam kalimah, kan? Ada perkataan yang dahulu, ada perkataan yang kemudian. Lepas tu dia ada barih atas, barih bawah, barih depan, kan? Lepas tunya ada titik atas, titik bawah, macam-macam titik, kan? Ada satu titik, ada dua titik. Baik, inilah yang kita maksudkan kalamul lafzi. Lafaz tu mana kita lafazkan. Kita boleh baca. Al-Quran tu kita baca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Kita baca, kan? Kita lafazkan alhamdulillah, ada alifnya, lamnya, ha-nya, mimnya, dalnya, alhamdu tu. Ijalah. Itu namanya kalamul lafzi. Satu lagi dipanggil kalamun nafsi, iaitu sifat kalam Allah Ta'ala, sifat yang ada pada zat Allah Ta'ala, yang tidak berhuruf, yang tidak bersuara, tak ada dulu,
tak ada kemudian. Jadi maksudnya nak abad ni lah salah satu daripada apa yang ada pada kalamul lafzi tadi ialah bahasa. Tentu ada bahasa. Kan? Setiap apa perkataan pun mesti dari apa-apa bahasa. Contohnya kalau kita duk baca Al-Quran. Kan? Kita duk mengaji Al-Quran, kita duk baca lah. Al-Quran yang kita baca tu dalam bahasa Arab. Kan? Melalui lidah Rasulnya Nabi Muhammad yang bahasanya ialah bahasa pertuturan Nabi Muhammad kitanya ialah bahasa Arab. Bukan kalam Allah tu bahasa Arab. Bukan. Bukan sifat kalam nafsi roh. Bukan berbahasa Arab. Bukan. Macam kita ni, kita reti cakap bahasa Melayu lah. Kalam kita tu dalam bahasa Melayu. Adakah Tuhan seperti itu? Bukan. Jangan lebih faham macam tu. Baik. Jadi kata musannif bahawasanya huruf itu. Huruf tadilah huruf-huruf Al-Quran misalnya. Ialah bahasanya bahasa huruf itu. Ialah daripada kalam, daripada sifat kalam yang berdiri pada zatnya, zat Allah Ta'ala. Apa maksud dia? Apa maksud bahasanya daripada kalam yang berdiri pada zatnya? Maksudnya begini, maksud bahasanya ni. Maksud nak cerita di sini madlul. Dia ada dal, lepas tu dia ada madlul dia panggil. Madlul bagi huruf. Misal kita kata apa? Firman Allah misalnya la ilaha illa ana. Allah Ta'ala menyatakan dalam Al-Quran disebutkan tidak ada Tuhan selain daripada aku. Kan? Jadi apa yang ditunjuk oleh kalamul lafzi ini, apa yang dapat kita reti, boleh kita faham daripada firman Allah tadi, yang kita boleh reti, yang kita boleh faham, Allah menyatakan kepada kita bahawasanya hanya dia sajalah Tuhan. Maksud ayat tu. Hanya dialah Tuhan. Itu madlul. Bahasa Arabnya dipanggil madlul. Terjemahan bahasa Melayu kita, kita panggil reti dia. Faham dia. Apa kita faham dari ayat tersebut? Kita pun ceritalah reti faham dia tu. Madlul yang ditunjuk oleh kalamul lafzi sama seperti madlul yang ditunjuk oleh kalamun nafsi. Kalamun nafsi Allah, sifat perkata Allah, pun ada madlul, pun ada menunjuk. Maksudnya sekiranya kita dibuka hijab oleh Allah Ta'ala, Allah izin kita mendengar akan akan kalam dia, nescaya kita akan reti, kita boleh faham kan maksud Allah tu ialah Tuhan tadi. Seperti macam mana kita boleh faham Allah ialah Tuhan pada firman Allah yang kita panggil kalamul lafzi tak saat ni. Perkara yang ditunjuknya sama. Itu maksudnya bahasanya daripada kalam
yang berdiri pada zatnya. Bukan terbit daripada sifat kalam Allah. Bukan begitu maksud dia. Dan selagi takut kita pergi salah faham maksud daripada ni, macam kita lah. Kan? Percakapan yang keluar dari mulut kita ni contohnya. Keluar daripada sifat kalam kita. Sifat kalam yang ada pada kita makhluk ni. Kan? Maka kita pun boleh bercakap ni. Macam-macam lah yang kita duk kata, kita duk bercakap. Bukan macam tu maksud daripada di sini. Itu yang Ana sebut tadi. Maksudnya ialah madlul. Perkara yang kita reti daripada kalamul lafzi sama seperti makna yang boleh kita faham, kita reti daripada kalamun nafsi Allah. Sekiranya dibuka hijab, kita dibenarkan mendengar akan firman kalamun nafsi Allah, kita boleh faham maksudnya sama. Perkataannya kalau kata la ilaha illa ana tadi, maksudnya ialah memberitahu Allah, memberitahu kepada kita bahawasanya dialah saja Tuhan. Tak ada Tuhan selain daripada dia. Tu. Bukan maksudnya apabila ada kalam lafzi, kan? Tentu ada kalamun nafsi. Macam kita ni, kalau boleh bercakap, tentulah kita tu ada sifat untuk boleh kita bercakap. Kan? Hak sifat tu namanya kalamun nafsi dia panggil. Artinya percakapan kita makhluk ni terbit keluar daripada kalamun nafsi kita. Kalau duduk di makhluk sungguh. Tapi pada Tuhan bukan macam tu. Tak serupa kan Allah Ta'ala dengan kita. Kan? Allah Ta'ala berkata-kata dengan Nabi Musa waktu Nabi Musa berada di Bukit Turi Sina bermunajat kepada Allah tu. Ya, Nabi Musa mendengar dengan telinga dia sendiri akan kalam Allah. Akan firman Allah. Tapi yang tidak bersuara, yang tidak berhuruf, yang bukan ada perkataan, bukan ada dulu ada kemudian, kan? Yang hakikatnya siapa pun tak tahu. Gitulah. Nak fahamkan dia tu. Kan? Selagi takut pisalah faham, dengar macam kita ni. Bukan lagu tu. Kan? Misal orang cerita sembang dengan kita kan. Kita dengar dia dah bercakap. Lagu tu kan? Nabi Musa dengar Allah Ta'ala berfirman, bukan macam tu. Salah siapa nak pergi faham seperti itu. Baik, habis dari situ. Lepas tu katanya Al-Musannif, tiada boleh bercerai kalam yang berdiri pada zatnya tadi. Ialah tak boleh bercerai daripada zat. Tak boleh bercerai, yakni daripada zat. Sifat perkata yang ada pada zat Allah. Kan? Mana boleh terbit keluar daripada zat Allah. Seperti sifat-sifat yang lain juga. Kan? Hanya ada di zat Allah Ta'ala sahaja. Bukan terbit keluar daripada zat. Kan? Lepas tu duk habak kita, duk habak kat Nabi, sekian-sekian duk bagi tahu ke baginda Nabi, kan? Begian-begian begitu begini. Dak, bukan macam tu. Jangan duk salah faham macam tu. Dua-dua ni kalamullah. Kalau kata Al-Quran yang kita panggil al-kalamul lafzi saat ni, ia kalamullah. Kalamun nafsi, sifat perkata Allah yang ada pada zat ni pun juga kalamullah. Bezanya kalamun lafzi yang berhuruf. Yang ada perkataannya, yang ada bahasanya.
kalamun nafsi, sifat yang ada pada Allah tu. Dan madlul yang ditunjuknya ialah sama. Dan sama, tak ada bezalah antara madlul bagi kalamun lafzi dan kalam yang nafsi. Dan cuma kalamun lafzi ni dia makhluk. Kalamun nafsi tidak makhluklah, dia qadim. Dan sifat kalam yang ada pada Allah, dia qadim. Adapun Al-Quran, kalamun lafzi tadi itu, contohnya Al-Quran, dia makhluk, dijadikan oleh Allah Ta'ala. Dan itu maksud dia makhluk. Makhluk bukan qadim. Nah, dia ada awal, dia ada akhir. Kalau kata makhluk, kalau qadim, dia tak ada awal, dia tak ada akhir. Itu bagi faham lagi, bagi berjelas tentang masalah ni. Lepas tu, dan maklumlah bahawa bahasa itu ialah lain daripada yang dibahasakan daripadanya nyatu yang bahasa lain yang dibahasakan daripadanya juga lain. Nah, contohnya Al-Quran tu bahasanya Arab. Yang dibahasakan tu yakni sifat kalam Allah, kalamun nafsi, sifat yang ada pada zat Allah dipanggil namanya yang dibahasakan dia. Nah, adakah sama? Nah, adakah serupa? Dak, dia tak sama. Nah, sifat kalam Allah dia tak ada bahasa. Sifat kalam nafsi Allah dia tak ada bahasa. Al-Quran dia ada bahasa. Situ nak kena faham. Nah, asal lagi Al-Musannif dia akan cerita. Nah, bukan maksudnya kalau kata baca Quran bahasanya Arab, bermaksud sifat kalam Allah tu ialah dalam bahasa Arab lah. Bukan maksud dia tu. Itu maksud dia. Nah, kita kalau makhluk sungguh, kalau kita bercakap bahasa Melayu, kan, maka bahasa kalam kitanya ialah dalam bahasa Melayu lah. Itu yang boleh bercakap Melayu tu. Hak di Tuhan bukan macam tu. Baik. Al-Quran tu sungguh bahasa Arab. Siapa tak boleh nafi, siapa pun tak boleh ingkar. Tapi jangan sabit dia kata sifat kalam Allah tu bahasanya ialah Arab. Tentu salah sekali lagi. Baik. Itu dia kata lain tu. Bahasa dengan yang dibahasa kan daripadanya tu lain. Maksud yang dibahasakan tu yakni sifat kalam Allah lah maksud dia. Dan dari kerana inilah, dan dari kerana kita maklum dah bahawa bahasa itu lain daripada yang dibahasakan ni, bersalah-salahan berbeza-beza tu maksudnya bersalah-salahan tak sama. Lidah orang negeri, benda yang dia kata tu benda tu juga, kan, macam golok dengan parang. Tempat kita panggil golok. Kan, ni sama-sama satu bahasa, kan. Tu pun berlain-lainan dah. Ni nak cerita berlainan bahasa. Bahasa Melayu dia panggil golok atau parang. Lepas tu bahasa orang putih panggil apa pun tak tahu, kan. Lepas bahasa Cina lain pula. Tapi merujuk kepada benda yang sama. Merujuk kepada golok tu, kan? Bahasa Melayu panggil golok. Bahasa orang putih panggil apa? Pisau, knife lah. Senang sikit, cakap orang putih sikit, kan? Knife tahulah, pisau je lah. Golok dia panggil apa pun tak tahu, kan? Okey. Jadi bahasa tu tak sama tu, tak bersalah-salahan tu. Tapi perkara yang diperkatakan ialah sama, iaitu
itulah batang golok tu, goloklah tajam pisau tu. Okey. Contohlah al-musannih kata seperti Hindi. Nah, orang India lah, Hindi-Hindi ni. Lain bahasanya bahasa Hindi daripada Jawi. Orang India cakap lain, kan? Orang Melayu cakap lain. Jawi ni kita lah, lidah orang Melayu Jawi ni, kan? Dan asal lagi dia akan bagi contoh. Dan Rom, jauh sikit lagi Rom ni, lain bahasanya bahasa Rom daripada Maghribi. Cakap Maghribi ni kau tak silap, kan? Cakap Arab. Rom tu tahu bahasa apa pun tak tahu, bahasa orang putih lah, kan? Baik, itu bahasa-bahasa banyak lah, kan? Kalau kita nak bilang bahasa atas dunia ni, tak tahu banyak mana, kan? Macam-macam bahasa ada, kan? Baik, Perancis cakap lagu Perancis. Oh, kan? Pok Yahudi cakap lagu cara bahasa Yahudi dia tu, kan? Bukan sama macam kita. Baik, lepas tu tak apalah. Adapun yang dibahasakan itu perkara yang dibubuh bahasa itu, maka tiada bersalah-salahan. Bahasa memang berlainan, kan? Tapi yang dibahasakan, nak bubuh macam mana maksud yang dibahasakan ni? Contohlah kita tadi golok tadi tu lah. Golok tu dipanggil yang dibahasakan. Hak benda besar, hak tajam tu dalam bahasa Melayu dibahasakan dengan namanya golok. Tu reti dia. Patut orang putih pula, apa pula bahasa dia pula. Yang tu benda yang sama aja. Kok kita kata berlainan, tak serupa sebab berbeza bahasa. Dah. Bahasa memang lain-lain. Ikutlah apa kita nak panggil bahasanya, tapi merujuk pada perkara yang satu tu juga. Menuju kepada perkara yang sama. Baik. Al-Quran bahasanya Arab. Lepas tu Injil bahasanya Syriani. Lepas tu Taurat bahasanya Ibrani. Kan? Begitulah bahasa-bahasa lidah Rasulnya. Semua, kan? Ikutlah apa bahasa. Tapi merujuk kepada satu perkara. Apa dia? Iaitu sifat kalam Allah. Ialah sifat perkata Allah, kan? Kok kata bahasa Arabnya daripada kalam Allah. Kalau kata bahasa lain daripada Arabnya, bukan daripada sifat kalam Allah. Dah. Macam itulah contoh nak kita faham. Ataupun kita ada berzikrullah, kan? Kita sebutlah kalimah Allah. Allahu Akbar. Contohnya Allah, kita kata Allah. Lapas yang kita tutur tu, ialah baharu, ialah makhluk. Hak dua dalam Quran, lapas Allah tu pun itu makhluk. Itu kalamul lafzi dia panggil. Tapi menunjuk kepada apa? Menunjuk kepada zat yang dipernamakan dengan Allah tadi. Zat itu qadim. Zat itu bukan baharu. Hak kita bahasa bercakap itu memang baharu. Tapi Tuhan baharu dah. Allah baharu dah. Allah qadim. Tak ada dulu kendian. Hak kita bercakap Allah tu dulu kendian. Baharu segalalah tanda-tanda makhluk, kan? Yang kita sebut tadi kalamul lafzi tak sakni itu. Kemudian dia menunjuk kepada apa? Kepada satu zat yang wajibal wujud, yang sepatutnya disujud sembah kepada dia, kan? Yang namanya ialah Allah. Itu qadim dah. Itu Tuhan qadim. Contoh nak bagi nampak, kan? Makhluk, okey, kita kenal dah. Qadim, okey, kita faham dah maksud qadim.
Nah, jangan duk keliru. Ah, takutnya saat lagi kita jadi keliru. Kan? Tapi kata Allah bercakap macam mana semacam mana kita ni bercakap. Kan? Kata-kata kita macam tu lah Tuhan berkata-kata seperti kita. Dah. Tak sama. Ah, cuma lah ni nak cerita tajuk bahasa. Ah, nah. Okey, baik. Contohnya macam mana? Baik, seperti pinang pada bahasa Melayu. Ha, bagi contoh buah pinang. Itulah buah pinang, pokok pinang, buah pinang tu. Orang makan dengan sirih tu. Kan? Bahasa Melayu panggil nama dia apa? Nama buah tu namanya buah pinang. Kan? Ini bahasa Melayu. Buah yang sama. Kemudiannya dan pupul, itu bahasa Arabnya, pupul pada bahasa Arab. Dalam bahasa Arab kan, buah pinang itu dia panggil pupul, fuful. Nah, itu bahasa Arab lah kan, benda sama Arab, benda tu lah, buah pinang tu lah juga, nama je lain-lain. Kemudian dan safari pada bahasa Hindi. Nah, rupanya dalam bahasa Hindia ni buah pinang dia panggil safari. Oh, safari lah. Nah, safari. Hindi ni mana India sungguh lah, India lah. Orang India panggil buah pinang safari. Baik. Maka bicarakan olehmu, nah, maka bicarakanlah olehmu, nah, bahawa zat yang dibahasakan itu tiada bersalah salahan. Jadi katanya al-musannif, maka bicarakan olehmu, nah, akan bahawa zat yang dibahasakan itu tak bersalah-salahan, yakni sama, iaitu buah pinang. Dan diri benda zat yang kita duk bahasakan dengan namanya pinang lah, kan, dengan safari lah, dengan fuful tadilah, benda yang sama, ain yang sama, berbezanya dalam bahasa. Nah, tak cara kita menyebut namanya apa. Kan? Tapi tuan badan yang tu, ha, panggil apa apa, golok ke, parang ke, apa ke. Hak tu benda hak samalah. Nah. Okey. Jadi segi lughah bahasa memang berlainan. Al-Quran bahasa Arab. Nah. Nah, dah semua tadilah kita sebut tadi ni kitab-kitab Allah, kan, daripada berbagai-bagai bahasanya. Tapi dia merujuk, dia menunjuk kepada perkara yang satu, perkara yang sama. Apa dia? Iaitu sifat kalam Allah. Bukanlah maksud dia perkataan-perkataan yang ayat-ayat Al-Quran ke contoh tadi terbit keluar, nah, daripada sifat kalam Allah. Tidak. Semacam mana terbitnya perkataan daripada lidah mulut kita yang bercakap ni, bukan macam tu. Yang ni pun takut ditimbul salah faham sekali lagi. Faham elok-elok. Tadi kita sebut dah kalamul lafzi. Al-Quran ke Taurat apa, dia kalamul lafzi dia panggil. Nah, ialah makhluk. Nah, ialah makhluk. Maksud makhluk ni dijadikan oleh Allah. Contohnya ayat-ayat Al-Quran. Allah Ta'ala menjadikan akan ayat-ayat Al-Quran, nah, pada lauh mahfuz. Di lauh mahfuz. Seluruh ayat-ayat Al-Quran Allah Ta'ala jadikan ada pada lauh mahfuz. Bukan malaikat Jibril dengar terbit
ayat Al-Quran daripada kalam Allah. Bukan macam tu. Nah, kemudian malaikat Jibril mengambil, membawa turun ayat Al-Quran yang dia baca, dia tengok di Lauh Mahfuz tadi, dia hafal apa semua, dibawa turun ke langit dunia. Kata setengah ulama, apa tu langit yang ketujuh. Setengah ulama kata langit dunia dipanggil namanya Baitul Izzah. Tak apalah khilaf tu. Kemudian diturunkan. Itu kita baca surah Inna Anzalna tu. Permulaannya pada malam hak Lailatul Qadar diturunkan akan ayat Al-Quran. Sedikit demi sedikit dibacakan oleh Malaikat Jibril kepada baginda Nabi akan ayat Al-Quran tadi kepada Nabi, dan Nabi mendengar dan Nabi menghafaznya, Nabi mengingatnya dalam dada baginda Nabi. Kena baca, kena baca sebut satu-satu macam tu baru nak faham. Sat lagi takut tak faham je. Takut selama ni kita faham Malaikat Jibril dengar dari kalam ayat Al-Quran ni daripada Allah. Bukan, bukan macam tu. Macam mana kita dengar sama-sama kita ni? Tidak. Kemudiannya itulah yang dimaksudkan dengan makhluk. Yang kata kalamul lafzi ni dijadikan oleh Allah. Kemudiannya hak Nabi Musa tu pun ada juga kata dengar daripada kalamun nafsi Allah. Ada ulama kata Allah Ta'ala menjadikan kalam pada hawa, pada udara. Kemudian kalam Allah yang diwujudkan, dijadikan oleh Allah ada pada hawa ni, hawa ni, ruang udara ni. Sampai ke telinga Nabi Musa. Maka Nabi Musa mendengar. Allah Ta'ala jadikan berhuruf, bersuara. Bukan Allah yang mengeluarkan suara. Bukan Allah yang bercakap, keluar suara patah perkataan. Serupa lagu macam kita tu. Tidak. Jangan habis salah faham macam tu. Tapi kalau kita kata Al-Quran ni kalam Allah ke tak? Iya, kalam Allah. Lepas tu kalau kata kalam Allah, takutnya kita bersalah faham. Salah faham kita sangka taulah dengar daripada sifat kalam Allah lah. Keluar daripada sifat kalam Allah lah suara perkataan. Tu yang Malaikat Jibril ke siapa Nabi ke yang dengar tu akan firman Allah. Kan? Sebab kita kata firman Allah tu sebab dia dipanggil kalamullah. Kalamul lafzi pun dipanggil kalamullah. Kalamun nafsi pun juga orang panggil kalamullah. Sifat kalam hak duk ada pada zat Allah. Hak kalamul lafzi tu bukan sifat Allah dan bukan keluar daripada sifat kalam Allah. Ingat tu. Dia makhluk yang Allah Ta'ala jadikan. Maka kerana tu dipanggil kalamullah. Sebab tu Al-Quran dan sebagainya dipanggil kalamullah. Panggil kalamullah sebab apa? Sebab tak ada siapa-siapa makhluk pun yang mampu menjadikan akan ayat-ayat Al-Quran kalamullah tadi. Nak ceritanya kalamullah ni, apa tu kalamul lafzi ni, Allah Ta'ala lah yang menjadikan. Tak ada siapa-siapa yang berkuasa untuk menjadikan. Apabila kita sebut menjadikan, maka dia bukan gu dengan sifat kalam. Dia gu dengan sifat qudrat Allah. Sebab menjadikan ni kerja sifat kudrat Allah, bukan kerja sifat kalam. Kalam, sifat kalam Allah tak boleh mengadakan, tak boleh menjadikan. Sagi lari maksud dia. Kan? Sifat kudrat pun menjadikan.
Lepas tu pi kata pula sifat kalam pun mengadakan menjadikan suara huruf kataan. Pah ada dua sifat yang kerjanya mengadakan menjadikan. Salah tentulah pula nyesat lagi. Jadi kita mengaji tang kudrat mengadakan atau meniadakan. Kalam bukan mengadakan suara, bukan. Bukan mengadakan perkataan. Bukan menjadi adanya huruf-huruf perkataan. Nah, seperti kita makhluk yang baharu ni, boleh kata kat kita tak apalah. Biarlah Tuhan tak boleh kata lagu tu. Situ telah boleh sebut makhluk Allah, dia bukan dijadikan oleh kalam. Gu menjadikan di Lauh Mahfuz apa semua tadi tu, kita pergu dengan sifat kudrat perkuasa Allah. Boleh faham? Nah, jaga-jaga. Sifat kalam ni sebenarnya ramai orang silap faham. Ramai sungguh, hatta guru-guru pun salah faham. Kan? Kadang-kadang pi ajak pula membawa maksud seolah-olahnya kalamul lafzi ni keluar daripada sifat kalam nafsi yang ada pada Allah. Jadi timbul takut timbul, bukan timbul ya. Jadi orang sangka macam tu. Pasal setengah-setengah dia pun faham macam tu. Kalamul lafzi ni terbit daripada kalamul lafzi. Apa kalamul lafzi ni terbit daripada kalamul nafsi? Sebenarnya bukan. Hati-hatilah. Kan, takut kita silap faham. Bukan sebabnya dia nak menyesatkan, tidak. Tetapi timbul salah faham tentang maksud dia. Sebab dia kata pasti ada setengah ibarat dalam kitab Usuluddin. Dia kata kalamul lafzi, contohnya Al-Quran, ialah menunjuk di atas adanya sifat kalamun nafsi. Sifat kalam, sifat perkata Allah Ta'ala. Kalau ada kalamul lafzi, tentu ada sifat kalam perkata ni. Dia qiyas dengan kita. Dia pergi qiyas dengan kita makhluk. Ni kita boleh bercakap ni. Pasal apa kita boleh bercakap? Pasal kita ada sifat untuk boleh kita bercakap. Sifat untuk boleh kita bercakap tu namanya kalamun nafsi. Kan? Sifat perkata tu. Kita makhluk sungguh. Memang kena lagu tu. Memang lagu tu. Jadi dia pergi qiyas. Pergi serupakan Tuhan macam kita makhluk ni. Yang ni yang salah faham ni. Sebenarnya jangan faham macam tu. Salah siapa yang hidup faham macam tu. Baik. Memang sungguh kalam sifat sama apa tu? Sifat kalam Allah tu sah didengar. Kita boleh dengar sekiranya Allah Ta'ala buka hijab. Nabi-nabi mendengar. Firman Allah seperti bagi Nabi kita Muhammad masa naik ke Sidratul Muntaha. Kan sampai ke Al-Mustawa mana tu? Kan mendengar kalam Allah. Ya. Tapi bukan macam mana kita dengar sama kita ni. Situ duduk dia kena faham. Lagi salah i'tiqad dia. Patutnya i'tiqad Allah tak serupa dengan yang baharu. Silap macam mana apa tak tahu, tiba-tiba kita pindah hati pi buat Allah pi serupa pula dengan baharu. Dengan makhluk ni. Padahal kita mengaji dah mukhalafah Allah Ta'ala ni. Kan? Tak sama, tak serupa dengan sekalian makhluk yang baharu ini. Baik. Habis tang situ. Lepas tu kata musanih lagi tak apa, kita baca anjur-anjur sikit. Pasal masalah ni payah. Sampai dalam kitab cerita berkenaan dengan permasalahan sifat kalam Allah ni, ramai sungguh orang tersalah, salah faham. Ramai sungguh orang silap dalam memahami tentang inilah, kalamun nafsi dengan kalamun lafzi. Kan, dia pergi qiyas hak duk di Tuhan sama macam hak kita bercakap ni. Padahal tak sama, tak serupa. Baik, habis dalam situ. Lepas tu katanya lagi Al-Musannif.
Jadi, dan sesungguhnya yang bersalah-salahan itu ialah bahasa jua. Hak yang tak samanya ialah bahasa. Yang dibahasakan tu satu tu je. Tadilah buah pinang lah, apalah, ikutlah kan. Akiaslah dengan yang lain-lain. Bukan kata buah pinang je kan. Katalah kereta ke. Oh kan. Bahasa Melayu panggil kereta. Bahasa orang putih panggil lain pula. India tak bahasa dia macam mana panggil pun tak tahu. Cina ke apa ke, lain-lain tu. Tapi merujuk kepada benda hak tu lah. Yang sama juga. Eh, katalah hari tu ada 4 orang lain bahasa. Kereta duduk depan kita, duduk depan dia, sebiji kereta ni. Kita kata kat dia, ni kereta. Orang putih dia kata, ini ka, dia kata. Kan? Ha, kata bila bahasa apa pun, nak ceritanya, benda hak tu lah juga. Hak bersalahannya tentang bahasa je. Kan? Ha, nah? Baik. Habis dari situ. Jadi, bahasa tu lain. Yang dibahasakan tu lain. Ingat? Nah, sehari pergi kata serupa pula. Dalam Quran, bahasanya Arab. Yang dibahasakan iaitu sifat perkata Allah tu, kalamul lafzi. Adakah kalamul lafzi juga dalam bahasa Arab? Tidak. Bukan. Allah Ta'ala mana ada bahasa-bahasa. Baik. Makhluk yang Allah Ta'ala jadikan tu, nah, yang dalam berbahasa, ada bahasa itu, ada bahasa ini. Nah, habis tang tu. Lepas tu kata lagi Al-Musannif, maka bahasa Melayu pada zatnya, pada zat bahasa Melayu itu ialah fa, ya, nun, nga. Ejanya pinang. Nah, buah pinang lah. Nah, diri-diri patah-patah perkataan. Susunan kalimahnya dieja daripada huruf fa, huruf ya, huruf nun dan juga huruf nga. Kan, bahasa Melayu kita dia ada nga lagi pula. Kan? Nah, lepas tu kita dah sambung-sambung, kita eja, maka bunyi kita sebutnya pinang. Tu ya bahasa. Nah, nah, hak yang dibahasakan tu, tu buah hak warna kuning tu, hak buah pinang orang makan sirih tu. Itu maksud yang dibahasakan. Kemudiannya, dan bahasa Arab pula, fa, waw, fa, lam. Hak tadilah fuful tadi tu. Nah, ada dalam bahasa Arab. Ha, cakap Arab pula buah pinang fuful. Nah, kemudian dalam bahasa Hindi, sin, fa, alif, ra, ya. Kita eja, susun jadi satu kalimah. Nah, yang memberi satu kalimah lah. Nah, namanya ialah safari. Eh, merujuk kepada buah pinang tu lah juga. Kan, itu dalam bahasa India. Nah, lepas tunya lagi, kata lagi Al-Musannif, apabila, okey habislah tang situ. Apabila engkau ketahui yang demikian itu. Nah, mana ada yang demikian itu tu tadi. Nah, tadi kan, bahawa zat yang dibahasakan itu tiada bersalah-salahan. Dah kamu tahu yang itu, maka adalah kalam itu, yakni kalam Allah. Nah, sifat kalam Allah lah. Nah, yang kita panggil kalamun nafsi lah. Sifat yang ada pada zat Allah tu, sifat perkata yang ada pada zat Allah tadi ni. Ada kalanya nya tu kalam Allah ialah dibahasakan. Ingat. Nah, bahasa lain. Dibahasa tu lain. Nah, ialah
dibahasakan akan kalam Allah dengan bahasa Arab. Bahasa Al-Qurannya bahasa Arab, itulah maksud dia. Maka ia menunjuk atas apa yang ditunjuk oleh sifat kalamun nafsi yang ada pada zat Allah. Lagi tu senang nak faham. Maka dinamai akan dia akan kalam itu, Quran. Maka dipanggil nama sifat kalam itu, dipanggil namanya Quran. Al-Quran tu kalam Allah. Itu maksud dia. Kalam apa dia? Al-Quran ni kalam Allah. Taurat kalam Allah. Injil kalam Allah. Semua mana-mana kitab-kitab, mana-mana suhuf, semua tu firman daripada firman Allah. Semuanya dipanggil kalamullah. Sebut kalamullah, ingat. Kan tadi kita sebut dah, ada terbahagi kepada dua. Dipanggil yang pertama kalamul lafzi. Yang kedua kalamun nafsi. Ingat tu kalamullah ni. Baik, jadi Al-Quran tu dipanggil apa? Kalamullahul lafzi nama dia. Baik. Dan ada kalanya kalam itu, yakni sifat kalam Allah tadi, dibahasakan dengan bahasa Siryani. Waw tu tak ada lah, potong waw tu, bulatkan waw. Siryani, orang-orang Nasrani, Serani itulah, kita nak sebut Serani, Serani tu kan. Bahasa cakapan dia tu dipanggil nama dia Siryani. Maka dinamai akan dia akan kalam itu, dipanggil namanya Injil. Jadi maksudnya Injil juga ialah kalamullah. Dalam bahasa Siryani. Ingat tu kan, bahasa Siryani dengar mereka cakap tu lah. Lagu macam mana kan, orang Serani duk cakap tu kan. Kita tahu bahasa Melayu kita ni lah kan, satu tu je lah. Baik, tak apalah. Bahasa tu memang bersalah-salahan. Tapi adakah kalam Allah tu sama ada satu bahasa ke atau bermacam-macam bahasa ke, Tuhan tahu macam-macam bahasa ke, tu boleh cakap banyak bahasa? Bukan. Tak tu dah, sama kita dengan makhluk pula. Kita ni makhluk ni kadang-kadang ada setengah tu dia pandai banyak bahasa. Dia reti cakap Melayu, cakap orang putih, cakap India, cakap Cina pun dia reti. Arab pun dia reti cakap. Orang putih cakap Melayu bahasa dia dah. Jadi hak tu duduk di kita sungguh. Makhluk. Tapi di Tuhan boleh kita kata Tuhan pandai banyak bahasa ke? Dengan dia kata pandai pula sebab membawa, memberi waham. Kita pergi cakap macam tu, memberi waham bahawasanya Allah ni bertutur, Allah ni bercakap macam kita makhluk kan. Allah ni mempunyai bahasa. Tu yang keluar bahasa Arab lah, Siryani lah kan, daripada kalam Allah. Bukanlah macam tu. Jangan faham macam tu dah salah, pergi faham reti ambil lagu tu. Kemudian tak apalah, sambung lagi katanya al-musannif. Dan ada kalanya, yakni kalam itu ialah dibahasakan dengan bahasa Ibrani. Yang dibahasakan iaitu sifat kalamun nafsi itu. Bahasa hagu dengan kalamun lafzi. Ingat tu. Jadi katanya lagi al-musannif, ada kalanya kalam Allah Ta'ala ni dibahasakan dia dengan bahasa Ibrani. Ni pokok Yahudi cakap tu.
lagu mana dengar depa cakap tu lah, itu Ibron ni lah tu. Maka dinamai akan dia, yakni akan apa tu kalam itu ataupun kalam Allah itu dinamakan Taurat. Nah, maka kita panggil Taurat ialah kalamullah. Fahamlah kalamullahul lafzi, kalamullahun nafsi, hak sifat perkata tu. Nah, ya Allah Taala yang sifat itu ada pada zat Allah Taala. Nah, yang mana apa tu dia adalah kan ta'aluk-ta'aluk dia, nama ta'aluknya dilalah. Maknanya sekiranya Allah Taala bukakan hijab kepada kita lah makhluk ni, dan Allah Taala perdengarkan, nah kita boleh dengar lah akan sifat perkata Allah, nescaya kita boleh dengar. Boleh dengar. Tapi bukan, nah, tapi bukan yang kita dengar tu, nah, berhuruf, bersuara, ada dulu, ada kemudian, ada perkataan itu, ada bahasa itu, bahasa ini, ada. Situ duduk dia. Nah, hakikat sifat kalam Allah kita tak tahu. Hakikat Allah Ta'ala berkata-kata kalamun nafsinya pun kita tak tahu. Habak lagu tu. Nah, cuma kita tahu ada sifat kalam pada zat Allah. Kita i'tiqad. Itu yang kita boleh dengar. Kita memang boleh dengar sifat kalam Allah ni. Tapi bukan kalam macam kita dengar cakap orang kita sama kita mendengar ni. Dia tak serupa. Jadi katanya lagi Al-Musannif seterusnya, maka dinamai akan dia Taurat. Kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa kan, dalam bahasa apa? Bahasa Ibrani. Cara bercakap kan Bani Israel ni kan, Bani Israel dari kalangan Yahudi lah ni, bahasa mereka bercakapnya atu sat ni kan, bahasa Ibrani. Baik. Dan yang keturunan Quran ialah penghulu kita Nabi Muhammad, dan bermula orang yang keturunan. Keturunan macam mana ni maksud dia ni? Yang diturunkan. Tu maksud keturunan. Sekali kita faham bahasa kita Melayu ni, keturunan ni pak dia pula. Bukan nasab, bukan maksud nasab. Maksud dia gini. Dan bermula orang ataupun Nabi yang diturunkan akan Al-Quran. Turun tu turun dari langit lah. Dibawa turun oleh malaikat Jibril. Tadi kita sebut dah kan di awal tadi ni, siapa nabinya yang diturunkan kepadanya akan Al-Quranul Karim? Ialah penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu je lah kan. Ni kita reti dah. Hak yang kita cerita panjang tadi tu. Itu ramai tak reti. Ramai yang tersalah. Ramai yang kalau nak menerangkan kepada orang pun, dia sendiri pun salah keterangan yang dia bagi. Ramai dah berlaku macam tu. Hati-hatilah kan, tentang tajuk bahasa. Dia bukan tentang tajuk bahasa saja. Jangan kita pergi faham terbit daripada sifat kalam perkata Allah. Tak ada yang terbit. Jangan kita kata lafaz, perkataan, suara yang mengandungi bahasa apa tadi ni terbit keluar daripada kalam Allah. Bukan lagu tu. Asalah. Kalau situ sah. Bagi faham tentu je. Kita terang macam mana saat lagi pun, akhirnya saat lagi dia akan bawa ke maksud itu.
sama sekali jangan duk pi sama kita Tuhan dengan kita. Kita pun bercakap, bercakap kita lagu kita bercakap inilah. Adakah Tuhan bercakap macam kita ni? Jawabnya tidak. Nah, jaga-jaga. Susah sikit nak faham ni. Baik, kita berhentilah setakat tu dulu nah. Sejam nak lebih sikit dah. Insya-Allah kita sambung lagi minggu depan. Jadi kita berhenti pada kata dan yang keturunan Injil ialah Nabi Isa alaihi salam ila akhirih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wallahu a'lam. InsyaAllah berehat lebih kurang 15 minit.